Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladzina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasanan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ikhwanal muslimin, usikum wa iyaya bittaqwallahi wa ta'atih la'allakum turhamun. Wasma'u qawlallahi subhanahu wa ta'ala haitsu yaqulu fil kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Surat apa yang daripada surah Al-Baqarah. Maka sidang Jumat yang dikasihi dan yang dirahmati oleh Allah sekalian, sebelum daripada saya nak terus khutbah saya pada hari ini, ada baik bagi saya mewasiatkan dengan ketakwaan ke atas diri saya sendiri dan ke atas semua sidang Jumat yang hadir Jumat pada hari ini, yaitu adalah ataupun mari bersama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan sebab takwa sahaja yang dapat membentuk diri kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah untuk melakukan segala suruhan dan untuk tinggal segala larangan. Kalau tidak ada sifat takwa, sedang jemaahnya dikasih susah sikit, kita nak boleh buat apa yang Allah beritahu supaya kita buat. Payahlah sikit kita nak tinggal segala apa yang Allah larang supaya kita tinggal. Oleh itu kita tingkatkan ketakwaan kita, rasa takut kita, rasa agung kita kepada kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita takut kita akan diseksa oleh Allah andainya kita tidak melakukan segala sesuatu. Seandainya kita tidak tinggal di segala sesuatu, kita takut azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Takut biar ada semua dari hati kita, biar ada semua 24 jam rasa takut. Barulah kita boleh buat segala amalan-amalan taat yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Barulah boleh kita tinggal segala perkara yang benci, yang dilarang, yang ditegur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi bagaimana mengenai kita adanya sifat takwa dalam hati. At-taqwa habuna dalam hati. Takwa, sifat takwa apa untuk dalam hati. Ya. Oleh itu sidang Jumat yang dikasihi sekalian, dalam kita menghadapi bulan Ramadan, dalam Ramadan ini Allah perlu supaya
Oleh itu kita usaha supaya puasa kita tahu ni dia dapat bentuk kita, dia dapat bentuk diri kita, dia dapat bentuk jiwa kita, dia dapat bentuk hati kita, supaya kita lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaat yang dikasihi sekalian, kemudian daripada itu, daripada kita nak teruskan, sebelum saya nak teruskan pembicaraan saya berkenaan dengan puasa bulan Ramadan, ya tak dikira terterbang bulan ni dia kena kecek hal Ramadan semata, dia kena kecek hal Ramadan, hal kebesaran Ramadan, apa dia bulan Ramadan. Minggu baru ni pun, Jumaat baru ni pun puasa Ramadan, puasa ya. Minggu ni pun insya-Allah saya nak membincang berkenaan dengan kebesaran dan perbusian ataupun puasa pada bulan Ramadan. Sebelum daripada itu, sidang jemaat yang dikasihi sekalian, kita kena tahu dulu hakikat kejadian kita. Kita kena tahu tentang hakikat kejadian kita sebagai manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakikat kejadian kita atau tujuan yang Allah jadikan kita sehingga kita boleh hidup bernapas di atas muka bumi Allah, sehingga kita dapat makan rezeki Allah Subhanahu wa taala, sehingga dapat kita mengecapi semua kemudahan-kemudahan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kena tahu tujuan hidup yang Allah jadikan kita sebagaimana yang difirman oleh Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din. Kedua-dua ayat sudah cukup bagi kita dapat tahu tujuan yang Allah jadikan hidup kita di atas dunia. Wa ma khalaqatul jinna wal ins, Allah kata aku tidak jadikan jin dan manusia. Kita ni manusia, jin satu makhluk yang Allah cipta, yang Allah jadi di alam gaib, yang mana kita tidak dapat lihat, tapi dia pun ditakdir semacam kita manusia, ditakdir dengan hukum-hukum syarat semacam kita manusia. Allah kata aku tidak jadikan mereka itu, yakni jin dan manusia, illa liya'budun, mereka semata-mata mereka itu ibadat kepadaku. Mereka semata-mata mereka itu beribadat kepadaku. Apa dia ibadat? Ibadat ni mana taat, turut, patuh, taslim dengan khudu'nya hati kita, dengan khusyuknya hati kita. Segala apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada perintah suruh ataupun perintah suruh kita tinggal, kita patuh, kita turut, kita ikut segala apa yang diperintah, itu dikatakan ibadat. Kalau itu tujuan yang asasi Allah jadikan kita manusia ini untuk kita beribadat, untuk kita terima segala apa yang dia perintah untuk kita lakukan, untuk kita amal semasa kita hidup. Sebelum kita mati, itu semua kita akan mati. Tapi manusia kita terasa galih, dia rasa sepanjang dia tak mati mungkin ya. Tapi dia tahu katanya mati, tapi itu dari hak ada galih. Kami nyanyi tak boleh buat sekali-kali kata-kata kok ya. Siapa masa dia Allah tak lewat dah ya. Allah kaitan pada malakul maut mengikut sebab-sebab yang tertentu supaya mencampur roh kita. Ketika itu tubuh kita setelah roh dicampur oleh Allah Subhanahu wa taala, tubuh kita tak kuat lagi. Kalau dulu kami sebelum roh kita dicampur, anggota kita boleh makan, kita boleh minum, roh kita dicampur oleh Allah, oleh malaikat malakul maut, tubuh badan kita duduk teguh di situ. Tak ada betul itu orang mati. Kemudian roh kita tidak mati, sedang cuma yang dikasih sekalian, dia akan ditempatkan di satu tempat dan roh akan kembali ke dalam tubuh kita setelah berlakunya kiamat nanti. Oleh itu
Setelah kita tahu tentang kejadian, tentang tujuan yang terjadikan kita untuk beribadah, kita untuk melakukan maksiat pendurhakaan kepada Allah SWT. Allah suruh lagi, kita buat apa lagi? Allah lagi, kita buat. Ini arti derhaka kepada Allah. Tujuan Allah jadi kita untuk kita beribadah, untuk kita bertaat patuh, ya, segala sesuatu. Bukan untuk kita derhaka lawan. Itu oleh panggil pelawai dengan tujuan yang Allah jadikan kita. Lihat dulu, tapi dia lihat su. Allah kata tidak kami jadikan jin dan ins illa liyasu, tidak. Bukan lihat dulu. Ya. Setelah pada itu kita kena nanti terima. Setelah kita tahu dah hakikat yang Allah jadikan kita, tujuan yang Allah jadikan kita untuk ibadat, kita nanti terima segala apa yang Allah perlu. Kita kena nanti terima dengan hati yang terbuka. Kita kena terima dengan hati yang penuh dengan iman. Ya, kita kena nanti terima. Kalau kita yakin, kita tahu tentang kejadian tujuan yang Allah jadikan kita untuk beribadat, kita nanti terima segala perlu yang Allah perlukan kepada kita. Alhamdulillah, tak berapa hari lagi, mungkin hari Selasa ataupun hari Rabu ni, kita akan bertemu dengan satu bulan azim, bulan yang penuh atau kemuliaan, yang datang mencari kita. Ramadan ni dia Allah hantar semua mari temu kita. Setiap tahun dia hantar mari temu semua Ramadan. Hak yang nama wakil dia, tuan dia hantar mari temu ke semua orang mukmin. Ramadan ni dia akan duduk sekali dengan kita sidang Jumaat yang dia kasih sakti. Sama sekali Ramadan ni Allah hantar sebagai tuan dia akan mari duduk sekali dengan kita sebulan cukup. Dia sebagai tetamu Allah. Kemudian kita kena hormati dia. Kita kena hormati dia. Dia mari duduk sekali dengan kita, kita kena jaga dia, kita kena hormat dia dengan sebab dia sebagai tetamu kita. Kita kena sambut baik. Kita kena hormat kepada dia dengan kita melakukan ibadat siang pada siang. Dengan kita tidak lakukan, dengan kita tidak mengijakan segala perkara-perkara yang mendatangkan dosa penderhakaan kepada Allah. Itu kita punya hormat pada bulan Ramadan. Yang Nabi kita bila sampai bulan Rajab, kita Jumaat yang dirahmati Allah. Bila sampai bulan Rajab, Nabi kita dia pun dia selalu berdoa, ya, dia minta pada Allah SWT, minta kebaikan yang ada pada bulan Rajab, minta kebaikan yang ada pada bulan Syaban, dan minta supaya Allah sampaikan dia sehingga bulan Ramadan. Minta sampai pada bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sampaikanlah ya Allah kami ke dalam bulan Ramadan dengan sebab apa? Dengan sebab Nabi dia tahu tentang kelebihan besar yang ada pada bulan Ramadan. Kita pun berdoa insya-Allah. Sejak daripada bulan Rajab lagi kita berdoa supaya Allah beri kebaikan kepada kita di bulan Rajab, kebaikan kepada kita pada bulan Sya'ban, ya, dan sampaikan kita bimbing aku bos apa akhir-akhir Sya'ban sampai ajar kita mati tak ada temu bulan Ramadan, tak ada kita buat amal, tak ada kita himpun, tak ada kita kutip amalan-amalan kebajikan yang bila kita lakukan dapat berkandung. Kita minta balighna ya Allah Ramadan, balighna ya Allah Ramadan, sampaikan kami. Ini kita belum tentu lagi hari Selasa ni ataupun hari Rabu ni kita sedang dengan bulan Ramadan. Belum tentu lagi, tapi kita bisa berdoa supaya Allah bisa sampai kita pada bulan Ramadan tahun ni, ya, insya-Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kalau gitu kita dapat tahu bahawasanya kita tahu dah tujuan yang Allah jadikan kita hidup ni adalah untuk beribadat. Kita kena nanti terimalah segala apa yang Allah perlu ke atas kita sebagai orang yang beriman kepada Allah di bulan Ramadan yang kita akan hadapi. Apa yang Allah perlu
kita tak laku, kita tak buat, kita tak kerja, kita berdosa, kita akan timur dan azab daripada Allah SWT. Apa dia perlu? Mari kita tengok ayat yang saya baca tadi, ayat 183 daripada surah Al-Baqarah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dalam ayat ni kita tahu bahawasanya Allah perlu ke atas kita orang yang beriman supaya melakukan ibadat siang. Kita tahu dalam ayat ni Allah kata ya ayyuhallazina amanu, Allah panggil orang yang beriman. Siapa orang yang beriman? Kita semua yang ada di dalam masjid pada hari ini. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, telah diperdukan atas kamu ibadat siang pada bulan Ramadan. Sebelum daripada ni Nabi kita sebelum diperdukan ibadat siang pada bulan Ramadan, Nabi kita telah melakukan ibadat siang pada hari Ashura dan 3 hari daripada setiap bulan. Kemudian setelah turunnya ayat fardu siang pada bulan Ramadan ni, Nabi kita terus puasa sehingga cukup 30 hari bulan Ramadan. Ini satu fardu. Kita kena terima buat insya-Allah dengan sebab kita tahu tujuan kita ni untuk beribadat. Terima buat apa yang Allah fardu ni satu ibadat. Ya. Kalau kita tak terima arti kita maksiat, derhaka kepada Allah SWT. Kutiba alaikumusiyam, telah diperdukan ke atas kamu ibadat siang. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Umat Muhammad, bukan kamu sahaja diperdukan ibadat siang, bukan umat-umat yang dulu, umat nabi-nabi yang dulu, Nabi Musa, Nabi Isa dan seluruh nabi-nabi dulu, kesemuanya telah diperdukan. Tapi tak serupa, tak sama. Perdu dengan umat Nabi kita Muhammad. Tapi ibadat puasa ni Allah kata kama kutiba alal ladzina min qablikum. Begitu juga diperdu ke atas umat-umat yang dulu. Bukan umat kita, umat Nabi saja, umat Nabi Muhammad saja kita. Umat Nabi dulu pun Allah suruh mereka itu berpuasa juga. Mana tidak ada kelekat. Tak tahu umat Nabi Muhammad saja dia perdu. Umat-umat dulu tak. Ya, tak antik ke sini. Tak. Allah raya aku umat dulu pun aku perdu juga. Ya. Tujuan apa? Dia perdukan ibadat puasa la'allakum tattaqun. Dia tujuan dia. Sebab itulah saya sentuh masalah takwa tadi. Di antaranya kita nak ada sifat, nak lahir sifat takwa dalam hati kita, insya-Allah kita jadikan puasa Ramadan tahun ini benar-benar dia dapat menggerakkan, dapat menghidupkan takwaan kita, insya-Allah. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah. Dengan kita melakukan ibadat siang pada siang harinya, ya, la'allakum tattaqun. Allah kata, nak kita takwa kepada Allah. Allah kesian. Allah dia tak say azab kita. Dia tak say kita masukkan. Ya. Dengan sebab itulah dia punya sifat takwa. Ya. Dengan ada sifat takwa, dia boleh kita buat segala perintah daripada Allah, segala suruhan, dapat tinggal segala-galanya. Ya. Bila semacam itu kita tak akan masuk neraka, dia tak akan bubuhkan kita dalam neraka, dia akan masukkan kita dalam syurga yang kita idam-idamkan. Ya. La'allakum tattaqun. Allah tidak kata la'allakum ta'lamun, la'allakum tad'un, la'allakum apa dia ni? Tu'azibun dan sebagainya. Orang yang beriman, aku perdukan, telah diperdukan ke atas kamu ibadat puasa. Mudah-mudahan kamu lapar tajumu, mudah-mudahan kamu sakit, mudah-mudahan Allah kata la'allakum tattaqun. Oleh itu kita kena sambutlah kedatangan Ramadan, insya-Allah. Ya, dengan penuh gembira. Dalam sambut orang Islam, orang mukmin, orang beriman, dalam sambut bulan Ramadan, dia ada macam-macam. Kedatangan bulan Ramadan, bila dia tahu kata Ramadan nak temu dia dah, nak mari temu dia dah, dia ada dia timbul rasa suka gembira. Kerana dia dapat, dia tahu hakikat. Dia gembira, dia suka hati dengan sebab dia tahu tentang hakikat
hati. Allah bersabarkan umur dia sehingga sampai Ramadan tahun ni. Dia rasa suka hati dengan sebab dia boleh hipun, dia boleh kutip banyak lagi kebajikan pahala-pahala untuk membekali dia di akhirat nanti. Dia suka hati. Satu golongan lagi dia suka juga. Bila mari Ramadan ni dia suka juga, tapi suka dia ni dengan sebab Ramadan ni dia agak sebagai satu musim. Musim perniagaan, musim jual beli, ikut jual bulan Ramadan, ikut niaga bulan Ramadan. Laku dapat lampau itu banyak sekali dia suka dengan sebab dia boleh nego, dia boleh jual. Dia suka juga, gembira juga untuk sambut Ramadan, tapi bukan suka sambut Ramadan dengan ibadat-ibadat itu. Dia suka ke situ. Pada bulan Ramadan, apa yang dia tidak boleh makan sebelumnya, daripada makan ni, minum ni. Dalam bulan Ramadan dia boleh makan segala-gala, boleh minum segala-gala. Dia suka gembira untuk menyambut bulan Ramadan. Bukan orang beriman saja, bukan orang Islam saja, bukan orang kafir, orang Syiah pun tu suka sebolehnya nak wih. Bulan Ramadan sampai 2 bulan, sebab dia sudah makan bulan Ramadan, dia orang itu terjual. Suka tak siap, suka bersentas. Dan satu golongan lagi bila bagi bulan Ramadan, mari tak mari bulan Ramadan, bersama je bagi dia. Tak ada bahasa ni bagi bulan Ramadan. Dia puasa nak puasa, dia puasa nak buka, dia buka, tak ada bahasa kan. Tak ada lagu ni insya Allah. Tak ada. Kalau gitu sidang Jumat yang dikasih sekalian, setelah kita tahu bahawasanya Allah perlu ibadat siang, ibadat puasa pada bulan Ramadan, kita tidak ada pilihan. Nak tak nak pun kita kena terima dengan hati yang penuh beriman. Man shoma Ramadan, Nabi kita ada sebut, man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira min dzambi. Siapa dia melakukan ibadat puasa dengan penuh keimanan, dia tak puasa malaikat dengan lahir daripada iman dia. Lahir daripada iman dia yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia hijau puasa, dia puasa. Dia puasa bukan semata-mata tu. Dia puasa dengan iman dia. Wahtisaba. Dia puasa dengan sebab dia hitung, dia akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan balas yang banyak. Dia dapat keampunan. Ghufira mizambi, dia dapat keampunan. Apa lagi kita nak selain daripada keampunan? Keampunan lah yang besar yang kita nak. Keampunan daripada Allah SWT. Kita banyak dosa. Sejak daripada kita ditaklifkan dengan hukum syarak sehingga sampai kali cuba kita hisab dan cuba kita hitung dosa-dosa melalui perbuatan kita, perkataan kita, dan segala anggota kita banyak. Kemudian dosa kita tidak boleh bawa bersama dengan kita pergi menghadap Allah SWT. Sebelum daripada kita nak pergi menghadap Allah, kita kena cucikan tubuh kita daripada najis dosa. Kita tak pergi menghadap Allah malaikat dengan jiwa yang bersih, dengan tubuh yang cuci daripada dosa-dosa. Kalau itu insya-Allah lah ini ada perubahan tahun ini. Ada perubahan. Tahun kemarin ini kita tak hidup sungguh mana dalam melakukan ibadat puasa. Tahun ini insya-Allah ada kesungguhan. Insya-Allah kita akan bersungguh. Begitulah kita kena menekat kesungguhan kita dalam melakukan amal-amal yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Ayat 36 daripada surah Al-Ahzab. Balah mana sikap orang mukmin? Sikap orang mukmin, orang yang beriman kepada Allah. Kita beriman kepada dia kalau ditanya. Kita tak beriman kepada Tauhid. Kita beriman kepada Allah. Kita ibadat kepada siapa dia? Kita jawab hanya kepada Allah. Bila semacam itu hukum, balah mana sikap kita orang yang beriman? Setelah Allah perbu satu-satu perbu,
Bolehkah kita nak tolong? Allah kata wa ma kana lil mu'minin wala mu'minah. Tidak sedia, tidak patut bagi orang laki-laki yang beriman dan bagi orang perempuan yang beriman. Iza qadallahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyarah. Tiada ada pilihan lagi. Tak kira lah orang beriman laki-laki, orang beriman perempuan. Bila dia tahu kata Allah perdu, siram puasa Ramadan Allah perdu, dia kena terima dengan cara terus. Tidak ada pilihan. Tidak ada pilihan bagi dia untuk saya nak tiru. Ya, sikit sebanyak sidang Jumaat yang dikasih sekian. Kita kena tunggu jejak langkah para sahabat dan sahabat. Sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dia tahu ayat-ayat yang melarang dia daripada satu-satu perbuatan yang dia pun membuat. Dia tahu kata ayat itu melarang terus dia tinggal selalu. Agak saudara-saudara sidang Jumaat sudah menjadi minum yang semua dengan air sejuk bagi orang Arab pada masa jahiliyah. Tapi setelah mereka itu beriman kepada Rasulullah, timur Islam sebagai agama, setelah Allah turun ayat perintah lagi Arab, ya, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibu. Hei orang beriman, tahu dah Arab dan perbuatan azlam itu semua tu, ya, asap semua itu adalah najis, kotor, cemar daripada perbuatan syaitan. Mungkin kena tinggal. Ya? Sahabat-sahabat yang dekat dengan minum agak ni, dia dekat tegah. Ya? Bila minum subhanallah ni, ya, anak-anak kita ya septik dalam berapa benda dia ketagih. Bila dekat payung nak tinggal. Tapi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalipun ketagih mereka itu tetap usaha supaya dapat tinggal sepada lagi Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dia faham daripada ayat ini, ya. Daripada ayat wala lima maka lil mu'mini wala mu'minah idza qadallahu rasul amra ayatun lahum khiyarun min amrihim. Mereka itu setelah mereka itu tahu wahyu turun pada Nabi Muhammad lagi daripada minum arak, mereka itu kelik ke rumah. Arak mereka itu simpan berpayah-payah, berburi-buri di rumah. Ya, mereka itu tuah habis segala arak yang ada dalam terpayah, dalam bunyi, dalam jemur, dalam geluh, dalam kapur, kelik cuah habis. Timunya mereka itu, tingginya ketakwaan mereka itu, tingginya ibadat mereka itu, kepatuhan, ketaatan mereka itu kepada Tuhan Allah dan lagi Allah Subhanahu. Sahabat perempuan pada masa Nabi setelah turun ayat hijab, ayat supaya melakukan penutup aurat tubuh badan dia. Ya? Sebelum daripada tu pokok perempuan sahabat Nabi sebelum turun ayat hijab, mereka itu tak pelubung pakai ikut rasa nak pakai gitu lah. Setelah turun ayat hijab, ayat suruh tutup aurat dia tidak ada pakai, dia tidak ada kain ketik gitu, dia kain tabir dia ambil buat untuk tutup aurat dia. Inilah sikap orang mukmin, ya, dalam menerima satu-satu perdu daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, puasa tahun ini insya-Allah lah, ya, bukan semata-mata kita puasa dengan kita menahan daripada makan minum, kita menahankan daripada makan, daripada minum, daripada subuh, dan daripada perkara yang membatalkan puasa saja, tidaklah. Insya-Allah lah puasa tahun ini kita boleh puasa segala anggota kita. Kita boleh puasa segala anggota kita daripada menghijaukan dosa-dosa. Seperti kita jagakan telinga kita, kita jagakan mata kita, kita jagakan lidah kita jagakan tangan kita, dan kita jagakan kaki kita. Okey, pada tahun insya-Allah kita usaha supaya kita boleh puasa, ya, puasa hati kita. Setelah kita melakukan ibadah puasa, maka tidak ada kebesaran dalam hati kita, hanya kebesaran Allah. Tidak ada ingatan dalam hati kita, hanya keingatan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu sedang Jumaat yang dikasihi sekalian, kita marilah buat persiapan insya-Allah. Buat persiapan dan kita buat program yang untuk kita beramal di bulan Ramadan. Yang di antara program yang kita susun untuk menghadapi bulan Ramadan ini,
kita jangan tinggal semaya Jumaat insya-Allah. Ya. Jangan tinggal semaya Jumaat. Semaya Jumaat di masjid jangan tinggalkan. Dengan sebab Nabi kita ada bersabda maksudnya siapa dia bertolak alik ke masjid, Allah jadikan tempat mahligai dalam syurga dia setiap kali dia bertolak alik ke masjid. Ya. InsyaAllah program kita di antaranya kita tak putus semaya Jumaat di masjid. Dengan sebab ada belum Nabi kita kata siapa-siapa dia dengar orang berat, kamu dia tidak ada teguhan untuk dia mari ke masjid, ya? Tidak ada usul, tidak ada perkara yang menyengkakkan dia mari ke masjid. Nak ada sahabat tanya apa dia usul yang tidak boleh pergi ke masjid itu, iaitu Nabi kita kata khauf wal marad, ya? Takut dan sakit itu ya. Kita tak ada sakit, kita tidak ada untuk ada ketakutan bahawa dia kita. Kali itu insya-Allah dalam program kita semaya Jumaat di masjid. Ya, insya-Allah. Kamu ya di antara program kita lakinya kita kena baca Quran. Kena baca Quran, baca warna tak ada. Belajar belajar. Ada ugar lagi. Ya, masih ada peluang lagi untuk kita belajar. Banyak orang di antara saya kita di masjid ni, ya, dia di musolah dia sedang kata dia tak belajar Quran masa kecil, masa tua pun dia masih tak puasa. Dia belajar, dia kajian semua dia boleh baca. Ya, insya-Allah kita pun masih ada buat. Ya, kita usaha supaya kita baca Quran dengan cara beristiqamah. Ya, tak habis sebuah Quran pun boleh kita dapat habis sebuah Quran. Ya, dengan cara istiqamah dia hari insya-Allah ini sebagai program kita. Dan di antaranya kita banyakkan bersedekah buat kebajikan. Ya. Insya-Allah dalam bulan Ramadan Nabi kita kata, bersuruhlah oleh malaikat yang bersuruh. Dia kata ya bariyal khair aqbil wa ya bariyal syarr aqsid. Hei orang yang suka nak buat kebajikan pada bulan Ramadan, teruskan, jangan berhenti, teruskan. Hei orang yang nak buat kejahatan di bulan Ramadan, berhentilah, cukup, padahal. Ya. Padahal bulan Ramadan adalah bulan kemuliaan, bulan yang maha suci sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan tegamaklah, jangan pasal tegamak kita untuk melakukan amal-amal yang berdosa, perkara yang berdosa insya-Allah pada bulan Ramadan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa zikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wa ya najatat ta'in wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'in. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah usikum wa iyaya bittaqullahi wa ta'atihi la'allakum turhamun. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب